dekat ni dong. Ibana dragon ni. Mana dragon ni? Ucup buat rotation, Ucup. Please. Rotation sini, B. Tak apalah, berapa. Woo! Bagus, siap tembok. Kali dalam. Nice, dah lama. Kali mati. Black. Nice. Baik, Ajib. Ibana dah belah, Ajib, dari situ. Kanan aja ada seorang lagi. Sana. Devi akan main. Masuk dari bilik tau. Devi akan kiri. Devi akan kiri. Tak. Le. Buat bising sikit. Pam. Bomb defuser in play. Peluru tinggal 6 bye. Bukan blitz eh, bukan blitz. Fuse. Okay, dia picking double door. Knock, duduk. Dia masuk toilet. Toilet dia ada, double door. Planting, fuse planting. Planting dekat toilet. Sini, tak boleh ping eh. Okay, nak sama. Piano. Dia ping kau. Dia dekat pintu eh sekarang. Dia pecahkan camp. Dia dekat pintu sekarang. Okay. Lubang tu nampak kau. Kanan kau. Kanan. Dia pusing belakang. Okay, dia depan datang balik. Kiri. Takuan. Yellow. Dia turun hash. Nice. Hey. Dekat etik. Ramai 3 orang dekat tu. Dekat kill room. Aku dah dekat sebelah aku, kat luar. Macam nak ambil aku punya ni, babi betul. Ajik boleh jaga kat belah ni tak? Dragon. Slash kat dragon. Atas dragon. Boleh kau keep up boleh? Belakang. Oh shit. Kat hallway tu. Kat luar A seorang. Mana ni kat atas tadi dah hilang tu. Ada. Tak ada, pushkan tak ada. Tak ada. Kat belakang tu ada. Plan tak? Kau nak main tak, Jok? Okay, lompat Jok. Ada. Bagi aku diviser. Rolling out. Bagi aku diviser tu. Free. Masuk Jok kat sini. Jackal kat stock. Stock room. Sini. Kalau dia masuk begitu? Kat luar. Kalau dia masuk begitu? Okay, dia masuk. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. What? Dah kata? Ah, itulah takuan. Where are they? Coming for you. Ni belakang. Apa itu? Dia pakai ash eh. Lol. Call T-back dia. Tolong T-back dia. Top 4 last stop standing. Waduh. Ada seorang kat study tau. Oh.
Ada dua orang kat sadi. Babi apa masalahnya? Nak aku buka hatch. Aku dengar orang kat sini. Dalam ni? Ada orang ada. Oh, mampus kau. Mati. Dia ke belakang, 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 belakang. Dah, mati, mati, mati. Ni, ni, dalam ni. Najib, Najib. Tadi kanan kau, Najib. Baiklah, Zek. Baiklah, Zek. Dia hit me. Baiklah, Zek. Masuk kalau clear. Tengah letak cam. Clear tak? Dia clear ke? Dia masuk dah. Located a bomb. Disabling electronics. Apa? Spotted. Ada orang kat tingkat 3 ke? Ada, ada, ada. Ada. Ah, ada. Alah, sorry, sorry, tak nampak sial. Ada orang. Ada Mira, ada Mira, ada Mira, ada Mira. Ada Mira. Ori 90, 90 garas. Okey. I'm spotted. Buat bising please. Pintu buka please, buat bising, pintu buka please, buat bising. Ada orang api. Pergi je, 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 pergi dulu je. Pergi dulu, pergi dulu. Santai mati. Cepat. Ada. Go, ada clash ni, lubang. Top 4 last stop standing. Dah, clash ni tak semua dah berhenti. What the f**k? Dia dapat 2 gun. Tiga sini, tiga sini. Tiga sini. Maverick tempat sama, tempat sama Vic. Dia nak bone, dia nak bone. Ke smoke tu. Okay. Dia masuk Taylor, tak ada lagi, ada lagi. Ada lagi. What the fuck? Belakang, belakang, belakang. Dia dah dekat pintu, dekat pintu dah. Dekat pintu dah. Dia patah balik, dia patah balik. Dia patah balik, nice. Asal aku tolak hidup malam ni. Cheater. Cheater. Kau ni. Ash eh. Dia masuk eh, dia masuk eh. Tengok lobby, lobby. Nah, ni ni, aku ping ni. Dua, dua, dua. Dua KB bawah. Okay. Dia low gila eh, satu bar. Asal aku yang kena. Dekat ni cakap, dia cakap tangga ni cakap. Ah, datang dah. Ah, ni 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 ni. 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 Dari dia balik pergi kat pen. Kau relax, kau relax. Ah, dia dibuka. Wow. Luar. Luar, luar. Dobi. Lagi jumpi tau. Okay. Woo, dapat. Psycho. Psycho. Woo. Psycho. Ah, nampak dapat nice lagi. Loading new mag. Open shot. Bobby. Bodoh hacker, sumpah hacker. Babi 360. Wow. Wow, gila. Gila.